Ano sa pampaarte ito? Pakti di agi. Nga, te, nga, mga pangila. Iye, kumasta. Kumasta ka? Shamila, Shamila, Ira. Sakira, ini. Sakira. Adik, sini. Adik. Adik. Ingat kat baby belah sana. Tadi amak kan bila nak habis bonok. Eh, Syah, Syah. Pepek. Syah tengok. Eh, tengok sini. Pepek habis bonok. Syah. Macam apa? Ira, Ira, tengok sini, Ira. Ira, Syah, tengok sini. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Kata. Bye-bye. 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 Bye-bye kat sini. Bye-bye. Kata bye-bye. Apa gatal?